Terdapat 4 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada COVID-19 adalah 8,668 kes, iaitu bersamaan dengan 96.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 3 Ogos 2020 jam 12:30 hari, terdapat 2 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,001 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 208 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan bahawa kedua-dua kes baru yang dilaporkan hari ini adalah kes penularan dalam negara yang melibatkan warga negara Malaysia. Tiada kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara dilaporkan pada hari ini. Perincian penularan kes dalam negara COVID-19 adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 1 kes pelanggan daripada kluster PUI Siva Gangga. Di wilayah Persekutuan Labuan, 1 kes saringan di lampangan berkaitan pelajar College Vocational. Beliau tidak bergejala dan telah dimasukkan di Hospital Labuan. Sehingga kini terdapat hanya 1 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi dan tiada kes yang memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, iaitu bersamaan dengan 1.39% daripada jumlah keseluruhan kes.